لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك أن تحيا قلبي بنور معرفتك أبدا يا الله يا الله يا حكيم يا قدير يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب. الحمد لله والشكر لله. Setelah kita minta berlindung dengan Allah daripada kekacauan yang jadikan sebab kita terganggu, terkacau itu, minta berlindung daripada itu. Ini isyarat daripada bacaan yang pertama dan Al-Quran itu, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Turunnya Al-Quran itu, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Bulan Ramadan itu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, menjadi petunjuk pada manusia dan menerangkan tentang apa itu petunjuk dan dijadikan terang jelas nyata perbezaan furqan itu, mana yang betul mana yang salah. Penerangan itu berlaku terang jelas nyata, furqan, nurul furqan, nurul Quran. Syahr, bulan Ramadan itulah bulan yang mana menjadi satu kenyataan terang jelas nyata. Sesuatu yang tidak terang itu jadi terang bulan ini. Maka kita menahan diri, imsak, puasa itu. Puasa itu, menahan diri itu ada hubungan rapat dengan Ramadan, yakni dengan Al-Quran itu. Jadi orang yang menahan diri itu, orang yang imsak itu, dia sedang mengalami, merasai perintah Al-Quran itu, yaitu saum itu, puasa itu. Puasa itu. Sebab bila manusia puasa ini menahan diri daripada makan dan minum itu, maka makan minum ini dua perkara yang masuk dalam mulut kita itu, makan dan minum. Bila masuk sesuatu di dalam itu, sama ada manfaat atau mudarat. Dua itu. Manusia jadi sakit dengan makan minum. Juga manusia itu jadi sehat dengan makan minum juga. Jadi ditahan makan minum itu. Sebab 11 bulan sudah kita makan dan minum dengan bebas. Sehingga kan banyak yang terbabas dengan makan minum itu. Telajak makan dan minum, terbabaslah. Jadi sakit, jadi bermacam-macam lagi. Kalau tak jadi sakit pun, sifat-sifat yang tak baik itu mula terbentuk dengan sebab terlampau-lampau banyak makan, banyak minum itu. Maka bulan Ramadan diimsakkan, tidak makan, tidak minum. Dan imsak itu, tahan tidak makan, tidak minum itu dihubung kait dengan Al-Quran. Al-Quran itu kalamullah. Kalamullah. Ini seolah-olahnya orang yang beriman pada bulan Ramadan itu
Daripada berpagi fajar itu sampai waktu maghrib itu sentiasa dia itu ittisal, berhubung dengan kalam Allah yang qadim itu. Ini puasa itu. Kalau Allah menyuruh kita berpuasa, puasa oleh kamu, perintah puasa itu, dan kita berpuasa. Puasa itu bila kita berbuat puasa yang diperintahkan itu sudut perbuatan. Bila ada sudut perbuatan, maka ada sudut mengalami merasai. Maka sudut mengalami merasai dan dihubungkan dengan sudut perbuatan itu, perbuatan puasa itu, mengamalkan puasa itu, ada sudut mengalami merasai. Mengalami merasai itu ada sudut daripada pahaman apa yang kita dengar daripada kalam Allah itu. Apa yang kita faham daripada kalam Allah kan itu fikir itu. Apa yang kita alami rasaikan itu hati itu. Dan apa yang kita amalkan itu perbuatan. Nah, sebab itu selalu kita ulangkan manusia itu pirabu. Apa yang dia fikir, apa yang dia rasa, apa yang dia buat. Tapi yang uniknya bulan Ramadan ini, pikir rasa buat itu selaras. Bukan sekadar selaras dengan kalam Allah yang qadim itu. Ini Al-Quran itu. Ini berhubung kita seolah-olahnya waktu mana diturunkan Al-Quran itu. Walaupun kita tidak ada pada zaman itu, pada zahirnya. Tapi apabila kita mengamalkan puasa itu, seolah-olah ruh kita dapat mengalami merasai turunnya Al-Quran itu. Sebab apabila kita imsak, ini tahan diri daripada makan dan minum itu, maka terpicit, tersekat kebebasan yang kita telah bebas diri kita selama 11 bulan itu. Bila kita sekatkan kebebasan itu, maka dengan menyekatkan kebebasan itu, maka ketika itu kita mengalami merasai sesuatu. Maka mengalami merasai sesuatu itu dihubung kait dengan perintah Allah yang qadim itu. Perintah Allah yang qadim yang kita baca faham itu, yang kita fikir itu, kita terima, percaya, serah. TPS itu, percaya, terima, serah pada kalam Allah yang qadim itu, nakal itu, yang dihubung kait dengan akal. Nakal, akal. Nakal ini sesuatu daripada usul asal kejadian yang menciptakan segala-galanya, yang diturunkan kepada insan manusia yang berakal itu. Jadi sebab itu akal dan nakal itu ada hubungan. Maka Ramadan ini bila kita berpuasa, akal sudah berhubung dengan nakal, dan perhubungan dengan nakal itu bukan sekelip mata. Selagi mana kita berpuasa, daripada berpagi sampai sekarang ini, perhubungan itu, ittisal itu, perhubungan itu daim, berkekalan itu, tetap dalam itu, perhubungan dengan Al-Quran itu, yakni ma'ani Al-Quran itu, bukan bacaan Al-Quran itu.